di Pulau Pinang dan sekarang ini penonton kita dalam ruangan motivasi at SPM. So pastinya setiap daripada kita mempunyai impian ataupun matlamat untuk berjaya. Namun kadang-kadang kita takut untuk berubah dan kadang-kadang kita terpengaruh dan juga terkesan dengan kata-kata orang lain ataupun terkesan dengan kegagalan lalu sehingga kita takut untuk berubah. Jadi jangan risau penonton hari ini kita akan bersama dengan pakar motivasi kita untuk kita memahami bagaimanakah kaedah terbaik untuk kita mencapai kejayaan dengan bermula, berubah dalam diri kita sendiri. Hari ini kita bersama dengan Kak Zu ataupun Puan Zuraiti Muhammad Yusof merupakan perunding motivasi yang akan memberikan kita satu informasi yang sangat penting pada pagi ini ya. khususnya dari segi motivasi. Kak Zul, ya. bila kita bercakap berani untuk berubah ini, yalah so pasti kita akan bermula dengan mindset ataupun cara pemikiran kita sendiri sebab apa? Mindset itu akan menjadi satu tindakan tindakan itu akan menjadi satu tabiat. Namun bagaimana untuk pada asasnya kita mengubah pemikiran kita ke arah seorang yang berjaya Kak Zu. Okey sebenarnya kan Munawar bila kita nak berubah kita memang memang semua daripada setiap daripada kita kan kita bercita-cita nak menjadi lebih baik daripada hari semalam nak menjadi lebih berjaya daripada tahap yang kita nak ada sekarang tetapi untuk menjadi lebih baik daripada sebelum ni hmm. kita kena buat satu keputusan untuk berubah. Ah. Okey, berubah ni memang senang cakap. Betul. Tapi dia susah. Sebab apa? Berubah ni dia tak libatkan orang lain. Hmm. Dia libatkan kita. Kita kena buat satu keputusan untuk membuat sesuatu perkara yang luar biasa. Hmm. Ha, kita kena kita, bila kita nak buat je kita dah kita dah tekad ni nak buat. Ha, kita hmm. akan ada masalah yang pertama iaitu sekeliling kita. Ah. Ha, ini yang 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 paling susah sekali kita nak mm. nak nak kontrol sebab bila kita nak buat satu benda yang baik akan ada lah cakap-cakap yang cakap ala dia ni Alah. boyo je. Sekejap ha, je tu dia. dia je ni. Ha ni. So benda-benda ni kita dari dalam ni yang kena lawan tau. Kena lawan cakap-cakap sumbang ni. Mm. Sebab kita ada dua pilihan. Pilihan yang pertama kita nak terus buat ataupun pilihan yang kedua kita akan ikut apa yang cakap-cakap ni. Hmm. Ha, so bila bercakap pasal perubahan dia bermula daripada diri kita. Itu adalah perkara yang paling susah untuk kita buat hmm. tetapi apabila kita buat guaranteed kita akan berjaya. Hmm. Ah, okey Kak Zuh tadi ada nyatakannya lah kadang-kadang kita nak berubah ni Kak Zuh tapi masalahnya kadang-kadang kita terkesan kita terpengaruh dengan cakap-cakap orang sekeliling yang terlalu negatif Kak Zuh. Jadi bagaimana kita nak membiasakan diri kita supaya kita sentiasa kuat sentiasa berfikiran positif untuk kita mengabaikan cakap-cakap di sekeliling kita yang tidak bermanfaat itu Kak Zuh. Sebenarnya kamu Nawan yang paling penting sekali ialah kita kena ada tekad. Hmm tekad tekad betul-betul yang kita nak nak buat sesuatu perkara ni dia akan memberi kesan kepada hidup kita. Contoh kalau kita nak menjadi lebih baik daripada hari semalam. Hmm. So apa yang kita nak buat ni dia akan memberi kesan kepada diri kita, kepada keluarga kita betul. dan orang yang bercakap-cakap ni mungkin juga dia tak tahu pasal kita. Ah betul. Dia dia bukan dia tak suka nak tengok kita berjaya. Kadang-kadang hmm. orang bercakap ni kerana dia seronok nak bercakap. Dia, dia, dia tak ada urusan pun dalam hidup kita tau tapi dia memang macam like saja je lah aku nak cakap dan dia tak tahu bahawa apa yang dia cakap tu might be kita akan ambil dalam hati mm -mm. ataupun kita tak kisah selalunya bila kita nak buat perubahan kita akan ambil benda yang orang cakap tu sebagai satu masalah besar. Ah. Itu tak boleh. Ha uh, uh. itu tak boleh menawar. Dia kena kita kita kena percaya kepada diri kita. Perubahan yang kita akan buat ni dia akan membawa kita menjadi uh, lebih baik daripada sebelum tu. Ah. Uh. Okey, untuk berubah, of course untuk berubah kita mestilah belajar mengenai diri kita. Kenal diri sendiri terlebih dahulu. Uh, kenal diri kita. Kita kena tahu Apakah kesilapan, apakah uh, kesilapan yang kita buat untuk kita supaya bila kita belajar, kesilapan-kesilapan yang kita buat, uh -huh. kita akan tahu untuk tidak membuat kesilapan itu lagi. Okey. Uh, sebab uh, kita kena faham uh, Rasulullah pernah bersabda, kita tidak akan masuk, uh, kita tidak boleh masuk dalam satu lubang tu dua kali. Mhm. Uh -huh. uh, so maksudnya bila berlaku sesuatu dalam hidup kita, kita kena belajar untuk mengelak dia berlaku lagi dalam hidup kita. Ah. dan bila untuk mengelak berlaku lagi dalam hidup kita, itulah perubahan-perubahan yang kita kena buat. Ah okey. So kita kena belajar kalau kita buat A dia jadi macam ni, kita tahu tak, dah tak boleh dah buat A ni. Mungkin kesan dia akan jadi macam tu juga. So mungkin kita akan kena membuat perubahan untuk pergi ke B pula. Hmm, okey Kak Zo, uh, menyentuh berkenaan kegagalan ini kan. Kita pernah dengar pepatah uh, yang mengatakan gagal sekali bukan bermakna kita gagal selama-lamanya. Betul. Namun kadang-kala -kadang, Kak Zo, kegagalan itulah membuatkan seseorang tersebut takut untuk melangkah ke satu fasa, takut untuk berubah, takut untuk kita melaksanakan sesuatu yang baharu sebab apa? Jadi trauma dengan kegagalan dan membuatkan mereka berputus asa. Jadi bagaimana untuk kita bangkitkan semangat mereka supaya Kegagalan itu menjadi satu macam inspirasi kepada kita. Untuk kita, kita berjaya, sendiri. kan? Ya, betul nah. Sebenarnya kan, kan uh, setiap individu, setiap diri kita ni kita berada dalam uh, comfort zone, toh. Hmm. Kita kita jangan uh, kita jangan salah faham comfort zone ni, ingat orang dah kaya dia berada dalam comfort zone. Kita ni setiap daripada kita kita mempunyai zone kita sendiri betul. Ah maksudnya kalau kita dah gagal, kita dah berada dalam zon kegagalan tu dan kadang-kadang uh -huh. kita dah selesa dengan zon tu. So bila kita selesa dengan zon tu, Munawar, uh hmm -huh. kita takut nak buat keputusan untuk keluar daripada zon tu. Ah. itu yang jadi takut. Sebenarnya takut gagal, takut uh, uh, fobia, uh, semua ni adalah alasan untuk kita tidak membuat perubahan. Ah, bercakap berkenaan alasan itu, Kak Zul, pastinya ada dalam kalangan kita yang sentiasa berfikiran negatif kepada diri sendiri. Kak Zul. sentiasa membandingkan diri kita dengan orang lain dan beranggapan bahawa aku ni tak sepandai orang lain, aku ni tak sekaya orang lain, aku ni orang kampung, aku macam-macam tanggapan negatif kepada diri sendiri. Jadi bagaimana untuk kita mengubah stigma yang masih melekat dalam fikiran ni? Itulah sekarang ni kan sebenarnya kan We are the best our own wish wish. Mm -mm. Kita adalah yang terbaik daripada versi kita. Kita tak boleh bandingkan hidup kita dengan hidup orang lain. Mm. Of course tak sama. Betul. Munawar tak sama dengan Kak Zu. Kak Zul tak sama dengan orang lain. Dia tak tak sama. So kita kena fokus dulu dengan kehidupan kita. Mm. Kita jangan kita jangan tengok, kita jangan tengok kehidupan orang lain untuk mm -mm. kita membuat uh, satu decision dalam hidup kita. Mm -hmm. So selalunya kan bila kita bandingkan bandingkan si uh, orang yang berjaya sedangkan kita tak berjaya hmm. kalau kita bandingkan untuk kita menjadi berjaya seperti orang itu okey tetapi bila kita bandingkan tapi kita jadi benda tu jadi uh, stres uh, kita jadi uh, takut I, itu tak bagus. Kita kena bandingkan orang yang berjaya. Kita tak berjaya, kita hendak bandingkan dengan orang yang berjaya. Kita kena mengambil satu keputusan untuk menjadi macam orang orang tersebut, bukan untuk menjadi orang yang lemah daripada tersebut. Ah oh, okay. ha, dia, okay. dia bagus untuk bandingkan tapi jangan efek kepada kepada diri kita. Ah jangan memberi kesan kepada diri kita jangan. sehingga memudaratkan jangan. eh Kazu eh. Sebab kan menawar sebenarnya kejayaan kejayaan kita adalah musuh kejayaan kita sebenarnya bukan orang lain tapi diri kita sendiri diri kita Wah. musuh kita ni adalah diri kita so untuk kita lawan musuh pertama ni itu adalah diri kita kita kena buat keputusan. Ah. Bermula dengan diri kita bermula terlebih dahulu. Bermula dengan diri okay, kita. Okey Kak Zuh, kita dah menghampiri penghujung tahun ni Kak Zuh. Iyalah setiap tahun setiap kali tahun baru pasti kita mempunyai azam kita tersendiri Kak Zuh eh untuk mencapai matlamat dan juga kejayaan kita. Tapi Kak Zuh kadang-kadang kan kita tidak tahu bagaimana untuk memulakan langkah perubahan tersebut. Mungkin Kak Zuh boleh kongsikan apa antara golden rules dekat sini untuk kita memulakan akan hari esok dengan lebih berjaya lebih baik kan. Sebenarnya kan untuk kita pandang ke depan satu perkara yang kita kena buat. Kita jangan pandang ke belakang dah. Sebab yang belakang ni yang dah lepas biarkan dia berlalu pergi. Kita jangan toleh lagi dah ke belakang ni. Kita tidak boleh ubah apa yang dah berlaku di lepas. Tetapi kita boleh ubah apa yang akan berlaku di masa akan datang. So untuk kita menghampiri tahun 2024, apa pun yang berlaku pada tahun 2023, kita gagal ke, kita tak capai apa yang kita nak buat, biarkan dia berlalu, biarkan dia di belakang. Kita pandang kat depan. Hmm. Jangan dah fikir kenapa aku tak buat macam ni, kenapa aku dengar orang ni cakap macam ni, nah. dah. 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 Abaikan. Abaikan. You ambil satu kotak kita namakan kotak itu kotak masa lampau. Aha. Masukkan semua benda yang dah berlaku setakat 26 hari bulan. Aha. Kita seal. seal. Kita tutup apa-apa. Letak kat belakang. Letak kat belakang. Kalau untuk boleh kita, kita... buang, Doktor. Betul. <laughs> Kalau okay. boleh. Doktor, bercakap berkenaan uh, melepaskan masa lalu ataupun dalam masa mudah. Kita susah nak move on sebenarnya. Uh, Kak Zul, uh, kita masih dalam belenggu masa lalu kita, belenggu kesilapan kita yang lalu. Jadi bagaimana sebenarnya untuk kita mengukuhkan lagi kekuatan kita, Kak Zul? kita nak membina tabiat orang yang berjaya, Kak Zul. Sebenarnya sebenarnya kan Munawa bila kita um, nak melepaskan sesuatu yang dah berlaku tu kan sebenarnya kita memang mengharapkan apa yang berlaku seperti apa yang kita nak. Hmm. Tetapi kita terlupa sesuatu benda. Sebenarnya hidup kita ni bukan milik kita. Hmm. Hidup kita ni milik Allah. Hmm. Allah yang uh, apa yang berlaku tu at adalah atas urusan yang Allah yang nak. Mm -hmm. Bukan kita yang nak. So kita kena berdamai dengan takde. Mm -hmm. Maksudnya kalau kita nak macam tu tak jadi macam tu, kita kena faham bahawa Allah yang nak macam tu. Mm -hmm. Mungkin kejayaan tu belum capai lagi pada hari ini mm -hmm. kerana Allah dah tahu dah masa yang sesuai untuk kita capai. Ah, masa so, tu jangan argue. Mm -mm. Jangan argue dengan ah aku nak macam ni tapi jadi macam ni. Mm hmm. Kita kena faham satu perkara bahawa dia jadi macam tu ada sebabnya Betul. yang mungkin kita tak nampak lagi sekarang ni. Mm hmm. Tetapi percayalah. Mm hmm. Hidup kita ni dah disusun oleh Allah terbaik untuk kita. Oh bila tak jadi macam macam yang apa yang kita nak kita akan rasa macam there is macam contohlah bercinta kita nak ah, sangat tersakiti. kan nak sangat nak sangat kan tersakiti tetapi awak dah tahu dah mungkin pasangan itu tidak sesuai untuk kita. Mm -mm. Memang kita tersakiti pada waktu ini mm -mm. tetapi sebenarnya kita akan dapat kebahagiaan di kemudian hari. Ah tunggu saja dan lalui lalui kehidupan tu dengan penuh kegembiraan ya, walaupun dengan... kegagalan betul dengan penuh ketenangan dan sepastinya yang paling utama adalah untuk kita sentiasa bersyukur memaafkan diri sendiri dan juga memaafkan orang-orang di sekeliling kita eh, Kazu, eh sayangilah diri kita kerana uh, kejayaan adalah disebabkan kita nak berjaya hmm, betul bila kita nak berjaya kita kena buat Perubahan. Bila kita buat perubahan, kita kena kena. Terima itu adalah perubahan yang terbaik untuk diri kita. Okey, Kak Zu, Kak Zu ada media sosial ke Kak Zu? Ada, sosial. Apa namanya ini, Kak Aa, Zu. Instagram Kak Zu, Zuriati Bilene, Facebook juga Zuriati Bilene, TikTok. Dekat, TikTok pun ada. Zuriati Bilene, Kak Zu selalu live di TikTok. Aa. Kalau ramai orang Aa. nak share, nak, nak. Yeah. Sebenarnya kita yeah. ni memang yeah. berada di dalam keadaan yang Baik. yang tersakiti. Okey, kalau anda rasa tersakiti, anda boleh ikuti Kak Zul di media sosial. So, pasti untuk kita mendapatkan motivasi setiap hari eh? untuk Insya kita terus Allah. menjadi orang yang berjaya. Terima kasih kita ucapkan kepada Kak Zul, perunding motivasi yang hadir pada hari ini untuk memberikan satu semangat untuk kita semua menempuh hari-hari yang lebih baik. Ini media sosial Kak Zul dan anda boleh ikuti untuk anda bertanyakan ataupun mendapatkan tips-tips motivasi daripada Kak Zul. Okey, penonton sekarang ini kita akan beri seketika ataupun kita akan terus saja ke cerita pagi Selangor untuk kita mengetahui berkenaan program Melabuh Tukun Tiruan Konservasi Negeri Selangor terus saja bersama dengan sahabat pelabur kita, Samsiah Samsi.